siapa datang melawat ni? Papa Elvin. Kan, macam tak sangka kan? Kejap je. InsyaAllah. Wah, dah plan dah nombor dua terus. Anak you lah pula lepas ni. Tak ada bakat dah tu pegang. Ya Allah. Letak straight tak nak. Macam ni dia nak tidur. Eh, dia senyum. Mimpi apa tu sayang? Eh, sayang mama ni. Susu lagi lah tu. Alah, sedih. Okay. Kita bagi dia. Seriously, this is the best gula trip ever. Sebab dia memang panas dengan betul. Sedap, lukanya rasa. I love it. Thank you. Dapat satu set baju baby ni. Dia adalah bedung sekali dengan topi. So cute. Satu set dengan topi. I love it. Yang ni mermaid. Ya Allah, mesti cute nanti baby boy kita pakai. Tak sabar. Thank you. And this one, Emma dapat napkin and barut baby. Oh, thank you so much. I love it. Bestnya kain dia lembut sangat. Thank you so much. Ini barut. Ini napkin. I love it. Oh, ada tungku baby. Thank you. Hi guys, assalamualaikum. Just nak bagi tahu untuk mami yang kurang susu badan tapi tak minum susu kambing apa semua, korang boleh cuba biskut ni, Lacto Mama. Memang sangat bagus. Ada macam-macam perisa. Korang makan je ni, insyaAllah susu korang akan jadi banyak. Sebab kakak Emma, family Emma semua dah cuba dah biskut ni. So now it's my turn. Thank you.